Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Untuk video kali ini saya akan tunjukkan bagaimana kita hendak mencari inverse matrix bagi matrix 3x3. Baik, apa yang perlu kita tahu adalah apakah simbol bagi inverse. Okey, katakan kita diberi satu matrix A, jadi simbol bagi inverse matrix A adalah A negatif 1. Dan apakah formula ataupun rumus bagi inverse matrix 3/3? Jadi inverse bagi matrix darab 3 diberi sebagai 1 per determinant darab dengan adjoint A. Baik, kita pergi kepada satu contoh soalan. Given matrix P, find the inverse of P. Jadi langkah pertama, find the determinant by using product of elements and a cofactor. Jadi di sini kita menggunakan kaedah mencari determinant menggunakan hasil darab elemen dan cofactor yang telah kita pelajari sebelum ini. Okey, di mana kita mendarabkan elemen yang pertama yang negatif 2 dengan cofactornya. Kemudian kita tolakkan dengan elemen yang kedua dengan cofactornya dan kita tambah dengan elemen yang ketiga dengan cofactornya. Kita permudahkan, kita akan dapati determinant of P adalah negatif 12. Pelajar-pelajar boleh rujuk pada video yang sebelum ini bagaimana untuk mencari determinant. Baik, seterusnya langkah kedua, find the matrix of cofactor and get the adjoint. Okey, untuk mendapatkan matrix of cofactor, pelajar-pelajar juga boleh rujuk pada video-video yang sebelum ini. Okey, di mana di sini matrix of cofactor of P sama dengan seperti yang telah diberikan di sini, dan kita perlu pertimbangkan tanda tambah tolak bagi setiap elemen bermula dengan tanda tambah. Kita permudahkan, kita akan dapat matrix of cofactornya adalah seperti yang diberikan di sini. Seterusnya, apabila kita telah dapatkan matrix of cofactor, kita dapatkan pula adjoint bagi matrix of P, di mana untuk mendapatkan adjoint kita perlu transposkan sahaja matrix of cofactor ataupun kita ubahkan kedudukan baris dan lajur bagi matrix of cofactor tadi. Apabila kita telah perolehi determinant of P dan juga adjointnya, kita masukkan dalam rumus inverse. Kita akan dapat inverse bagi matrix P adalah 1 per negatif 12 darab dengan matrix adjoint of P. Kita boleh mendarabkan nilai 1 per negatif 12 tadi dengan elemen-elemen bagi adjoint tadi. Baik, seterusnya kita pergi kepada example 2. Given matrix Q, find the inverse of matrix Q. Kali ini kita akan menggunakan diagonal expansion formula untuk mencari. Jadi pelajar-pelajar boleh rujuk video sebelum ini ya, bagaimana kita hendak mencari determinant menggunakan diagonal expansion formula. Jadi untuk mencari determinant bagi matrix 3/3 ini menggunakan diagonal expansion formula, kita akan tulis semula matrix Q. Kita tambahkan 2 row yang pertama ke sebelah kanan. Seterusnya kita akan darab secara perpenjuru. Kemudian kita tolakkan perpenjuru dari arah yang bertentangan pula. Kita hitungkan nilai ini dan kita akan dapat nilai determinant bagi Q adalah sama dengan negatif 39. Seterusnya langkah yang kedua, sama seperti tadi, find the matrix of cofactor and get the adjoint. Jadi kita dapatkan dahulu elemen minor of element bagi setiap elemen-elemen bagi matrix Q dan kita pertimbangkan tanda tambah dan tolak bagi setiap minor of elements untuk membentuk matrix of cofactor. Apabila kita telah perolehi matrix of cofactor tadi, maka kita dapatkan pula adjoint bagi matrix Q, di mana kita transposkan sahaja matrix of cofactor ataupun kita ubahkan kedudukan baris dan lajurnya untuk mendapatkan adjoint bagi matrix Q, dan kita masukkan nilai-nilai determinant dan adjoint tadi dalam rumus inverse matrix. Kita akan dapat
inverse matrix of Q is equal to 1 over negative 39 times adjoint of Q. Baik, seterusnya kita lihat pula bagaimana kita hendak menyelesaikan 3 linear equation using matrices. Okey, kaedah pertama kita menggunakan inverse matrix. Okey. Katakan di sini kita diberi 3 linear equation, x minus 2y plus 3z is equal to 9, negative x plus 3y minus z is equal to negative 6, and 2x minus 5y plus 5z is equal to 17. So the first step, insert all coefficients of the unknowns into one matrix. Okay, seperti yang saya telah tunjuk sebelum ini, masukkan semua coefficient dalam satu matrix. Kemudian insert the unknowns into one matrix. So unknown yang terlibat adalah x, y dan z. Kita masukkan dalam satu matrix. Dan seterusnya insert the values on the right of the equation into one matrix. Dan kita masukkan nilai-nilai di sebelah kanan persamaan, iaitu 9, negatif 6 dan 17 ke dalam satu lagi matrix. Seterusnya, untuk menyelesaikan persamaan matriks ini, untuk mendapatkan nilai x, y dan z, kita pindahkan matriks perkali tadi ataupun matriks koefisien tadi ke sebelah kanan. Apabila kita pindahkan sebelah kanan, matriks ini akan membentuk inverse matrix. Jadi kita perlu mencari inverse matrix bagi matriks yang berwarna merah ini. Okey, jadi langkah pertama kita perlu mencari determinantnya. Kita boleh menggunakan kaedah cofactor ataupun kaedah diagonal expansion formula. Di sini saya menggunakan kaedah hasil darab elemen baris pertama dengan cofactornya. Jadi kita akan dapat nilai determinantnya 1. Seterusnya kita cari pula matrix of cofactor dengan mencari minor of elements dan kita pertimbangkan tanda bagi minor of elements. Apabila kita telah dapatkan matrix of cofactor, kita dapatkan pula adjointnya, iaitu dengan mengubah kedudukan baris dan lajur bagi matrix of cofactor. Seterusnya kita masukkan dalam rumus inverse matrix. Kita akan dapat nilai bagi inverse matrix adalah seperti yang ditunjukkan di sini. Jadi kalau kita permudahkan lagi, 1 bahagi 1 adalah 1, maka inverse matrix yang kita perolehi adalah matrix itu sendiri. Jadi kita letakkan semula dalam persamaan matrix tadi, kita gantikan nilai inverse matrix bagi matrix yang berwarna merah dengan inverse-nya. Kemudian kita darabkan inverse matrix ini dengan matrix di sebelah kanan, iaitu matrix yang berwarna kuning. Kita permudahkan, kita akan dapat matrix x, y, z sama dengan matrix 1, negatif 1 dan 2. Seterusnya kita keluarkan nilai-nilai ini. Kita nyatakan x sama dengan 1, y sama dengan negatif 1 dan z sama dengan 2. Perlu diingat ya, kita perlu keluarkan nilai-nilai x, y dan z ini. Baik, sekarang kita pergi kepada cara yang kedua, menyelesaikan 3 persamaan linear serentak menggunakan Cramer rules. Baik, kita menggunakan persamaan linear yang sama seperti tadi. Okey, dengan menggunakan langkah yang sama, insert all coefficient of the unknown, the unknowns and the values on the right of the equations into one matrix each. Okey, setiap satu tu kita masukkan dalam satu matrix untuk coefficient, untuk unknown dan juga nilai di sebelah kanan persamaan. Apabila kita telah bentukkan dalam bentuk persamaan matrix, langkah seterusnya ialah kita perlu mencari nilai determinant bagi matrix of coefficients, iaitu matrix yang berwarna merah. Di sini saya menggunakan diagonal expansion formula, iaitu dengan menambah 2 row yang pertama di sebelah kanan dan kita darabkan secara perpenjuru. Jadi di sini kita akan perolehi nilai determinantnya adalah
sama dengan 1. Baik, dalam Cramer Rules, nilai X dan Y dan juga Z kita boleh perolehi dengan rumus X sama dengan determinant of AX divided by determinant of A. Y is equal to determinant of AY divided by determinant of A, and Z is equal to determinant of Z divided by determinant of A. Okey, apakah itu determinant of AX, AY dan juga determinant of AZ? Jadi to find the determinant of AX, determinant of AY and determinant of Z, change the elements in the corresponding columns with the elements of the yellow matrix. Maksudnya di sini, cara untuk mendapatkan determinant of AX, AY dan AZ, kita hanya perlu menukar elemen-elemen yang terletak pada kolom-kolom yang sepadan dengan nilai-nilai elemen matriks yang berwarna kuning. Contoh di sini, kalau kita hendak mencari nilai determinant of AX, kita gantikan kolom yang pertama dengan nilai 9, negatif 6, 17. Dan untuk mencari nilai AY, determinant of AY, kita gantikan pula kolom yang kedua dengan nilai yang berwarna kuning, iaitu 9, negatif 6, 17. Row yang kedua kita tuliskan semula di sebelah kanan. Dan untuk AZ, determinant of AZ, kita gantikan pula kolom yang ketiga dengan nilai elemen yang berwarna kuning, iaitu 9, negatif 6, 17. Dan seterusnya dua row yang pertama kita letakkan di sebelah kanan. Seterusnya kita dapatkan nilai-nilai determinantnya menggunakan rumus diagonal expansion formula seperti mencari determinant yang biasa. Kita akan dapat AX ataupun determinant of AX sama dengan 1. Begitu juga untuk determinant of AY, kita menggunakan kaedah diagonal expansion formula. Kita akan dapat determinant of AY sama dengan negatif 1. Dan kita cari pula apakah determinant of AZ menggunakan diagonal expansion formula. Kita akan dapat nilai determinant of AZ sama dengan negatif 2. Apabila kita telah perolehi nilai determinant AX, determinant of AY dan determinant AZ, kita masukkan dalam rumus Cramer Rule untuk mendapatkan nilai X, Y dan Z, iaitu determinant untuk mendapatkan nilai X, kita bahagikan determinant of X dengan determinant of A. Jadi kita bahagikan 1 bahagi 1, kita akan dapat nilai X sama dengan. Kemudian untuk mendapatkan nilai Y, kita bahagikan determinant of Y dengan determinant of A. Jadi kita akan dapat negatif 1 bahagi 1 sama dengan negatif 1. Dan seterusnya untuk mendapatkan nilai Z, kita bahagikan determinant of AZ, iaitu negatif 2, bahagikan dengan determinant of A, iaitu 1, kita akan dapat negatif 2. Jadi ini adalah merupakan kaedah bagaimana kita menyelesaikan 3 persamaan linear serentak menggunakan Cramer Rules. Diharap pelajar-pelajar boleh memahami topik kita pada kali ini. Semoga video saya akan memberi manfaat kepada anda semua.